Tong kosong berbunyi nyaring. Apa nama alat muzik ini? Ini ialah drum jazz. Kamu tak pernah tengokkah? Ini ialah drum besar. Bunyinya lebih rendah. Saya paling pandai dalam muzik. Biar saya tunjukkan. Bunyi memikirkan telinga macam budak menepuk tong kosong. Kamu memang tak tahu tapi selalu bercakap besar. Tong kosong berbunyi nyaring. Orang yang tiada pengetahuan selalu bercakap besar. Ayat contoh. Apa yang disampaikan oleh anak buah penghulu kampung itu langsung tidak dipercayai oleh penduduk kampung kerana mereka mengibaratkan dia yang selalu bercakap besar seperti tong kosong berbunyi nyaring.